Oke, tarik. Tarik tahi. Satu rang saja. Beli lepas ke tahi. Mau pakai kereta kayak ini. Lurik. Hah? Kayak orang. Sekarang si Pop mau tarik ini kayu. Pukul satu rang saja. Tarik tali pukul punya ini. Orang sejak tarik kok pasta ini yang kuku yang kedua ini orang kuat deh nih yang merah baju deh nih yang tarik tadi nih. Terus keluar air loh. Busuk. Macam mana tahi barat kah? Boleh lah. Boleh lah kan?